Miau, anda pakai, Frederick. kita pakai apa lagi, miau? Oh, miau. Apa? Okey tak miau ni, miau? Okey tak? Okey, okey. Apa kata Frederick tu pakai yang apa sih? Tenang ke dekat itu lah. Tenang ke? Uji main apa? I Uji bermain tu. Main flat tot ah. Miau, betul tak miau? Nak ambil apa miau? Yes, skin trial di situ. Woi, astagfirullahalazim. Miau tak cakap, ya. Pakcik tengah biarlah. Ah. Kau dah. Pakcik, Freya ambil map ke Eo bila kasi. Pakcik. Cakaplah satu tu. Tadi ya tu. Pakcik pun tak tahu nak main biar apa. One-one. Kesalahan tu. Maafkan miau. Combo Lilia. Bah. Boleh je. Pakcik tak pernah main Lilia. Tapi boleh lah. Junior back. Tak pernah. Pakcik tahu combo Lilia. Macam mana, Cok? Pakcik terus je. Pakcik terus je spam skill 2, pakcik. Pakcik skill 2 dulu, lepas tu skill 1. Ha. Dekat oh, skill 2. Dia macam bagi makan masa nanti dia meletup. Tu meletup. Ha, meletup. Gak menarik. Kalau pandai main pakcik, power pakcik. Sakit kalau pandai main. Baik, tapi baik. Dia punya skill tu, miau, kalau dia punya skill tu, kalau dah habis, kalau pasangan tidak reset balik kan, skill dia tu kan. Iya. Tak. Oh, tengah-tengah ni full squad any PGS. Habis tu slay. Memanglah. Kamu masuk squad Ma. Mana? Masuk squad pakcik. Ha? Eh. Tak tahu sana masuk squad. Macam ni pakcik. Pakcik dia cuba letak skill 2. Letak je letak. Ha. Ah, lepas tu pakcik dekat skill 1 dekat skill 2 ni. Apa? Tak boleh? Skill 1 ada kat ni. Nanti meletup. Oh, dia meletup je tu. Haa, tu combo dah. Lepas dah jadi macam tu, macam boleh tekan skill 2 banyak-banyak. Oh. Banyak kali. Setelah dia ada yang beam tu lah. Haa, skill 1. Haa, lepas tu skill 2 lagi. Tekan je skill 2. Oh, macam tu. Haa, dia meletup. Dia nampak. Dia terus meletup. Eh, tak ada meletup pun. Dah dah, dia melentup ke? Haa, tu nampak. Dia pergi. Dia jadi warna kuning. Oh. Haa, ni. Oh, macam tu eh, Lilia. Sakit juga tu kalau pandai main ni. Tapi habis mana cepat lah tak? Haa, cepat cik kena kontrol dia tu. Main tekan dia. Kita nak buat jadi pancut je habis. Haa. Apa kat bawah tu banyak sangat penyimpunan tu? Ada rokok. Support pakcik dia orang. Oh, letak lagi. Dia meletup-letup lagi. Oh, letak lagi, meletup lagi. Letak lagi, meletup lagi. Oh, sentiasa meletup je lah. Kena kontrol lah je yang selalu guna. Kalau selalu guna, cepat lah memang. Oh, kalau tu, boleh lah buku. Kalau tak ada, boleh buku. Ingat saya ayam-ayam. Tadi kamu dah di ayam-ayam kan dah? Dua, 11 kilo mati kosong. Antara dia punya ulti dia apa? Ulti dia? Ulti reset. Pakcik ada kasut, pakcik ada kasut. Nanti bila pakcik tekan, pakcik patah balik ke belakang. Oh, dia pegat akan patah balik ke belakang lah. Dia sebenarnya ulti dia patah balik masa. Let's play some games, please.
Jadi kalau pakcik waktu tu tengah nyawa banyak, dia tiba terjauh sikit. Tanda mati. Ha. Hebatlah awak cute bila bersama pakcik. Belok sikit. Oh, pakcik. Pakcik harapan. Mwah. Eh. Serius lah. Ah, ada Johnson. Pakcik ada Johnson. Tahan, tahan. Tersorang, tahan, tersorang, tahan. Kena. Sudah sudu dah kau. Penik kau dek. Ha, pakcik. Tengok. Eh, sekarang mana? Keluar. Nah, boleh tu pakcik bagi skill satu. Boom, pala kau lagi. Haa, baru betul nampak anu yang anu. Oh, dia meletup macam tu. Okey, okey. Eh, ngelag. Tolong wawan kat bawah ni, Mia. Jom. Nak tabrak lah ni. Boleh, Mia. Cepat, jangan bagi dia. Kasut pakcik. Kasut pakcik. Dia tengah detek. Bau dia. Dia tengah detek lagi. Kalau orang kamu tak apa. Oh. Tentang tu yang nyawa dia. Lemah betul lah kau yang dia boleh masuk dalam ni, cantik eh. Jom. Pakcik table dia tu pakcik. Table 4 FMK pakcik. Ha? Table FMK pakcik. Siapa cok? Tahu table dia FK ke? Kan dah mati. Kan dah kena muzik. Muzik. Balik Mia. Oh, itu ya. Oh, ada pakcik dah beli, ada kat mana ada ni? Dengan buku mana? Dua-dua mana? Pakcik di kelas ke mana? Tak boleh lah. Tak apalah, rasa jalut saya. Kalau Mia merah juga ke kasut kudang. Oh, kasut kudang warna apa, Cok? Warna merah. Oh, patutlah tadi pakcik tukar kasut. Sebab kasut kudang tu tak lagi dapat yang tu. Pakcik tukarlah jap lagi, boleh tak? Boleh. Pakcik jual. Oh, tak ada arti, tak ada arti, tak ada arti lah tu. Pakcik kalau tak ada arti tu memang muzik kan kau. Wih, pakcik dapat bunuh jok main muzik. Pakcik kalau nyawa sikit terus tekan alti. Oh, aduh. Dia beri mana jok? Untuk kalau alti pakcik tekan awal tak masing. Oh, okey, okey. Ya, jap pakcik dah tukar kasut mana? Eh, kasut. Warna apa? Boot ke apa? Magic. Christmas ke? Magic shoes. Okey, baik. Dah, jom. Dia dah beli dah. Rio, main Rio. Ah, kan dah kena lah karma. Eh, langgar lah, cok. Baik, ada diterima. Lah, kabur. Uninstall ML, dek. Kenapa pula suruhnya orang tu uninstall? Tak ada. Kan dah kena pikat. Muzik. Eh, lari pula dia. Ah, bantai. Lari pula mana nenek tu. Alah keranjung lari. Nak naik lah, Miao. Menarik juga kalau pakcik dah ada pakai Lydia ni. At least pakcik belajar. Jadi tu, jadi ni pakcik Lydia. Pakcik Lydia lah. Pakcik nak tuan ni lah, pakcik wakil lah. Ya, pakcik, pakcik nampak, pakcik nampak terdekat pula ada kasut pakcik. Haa, nampak, nampak. Haa, ni ni lagi pun tak kasut pakcik. Bertembung, bertembung, bertembung. Easy. Kan dah mokat. Nah, easy dek. Kau nak juga? Nak juga ke? Ah. Oh, pakcik tekan alti eh. Kan dah turu. Nak tekan alti lah tapi ini tak. Ini sekarang warna hitam pakcik. Ha? Pakcik bagi skill satu. Okey. Skill satu kat bulan ni. Ah, dia jadi kuning. Oh.
Best juga cok, annoying gila. Annoying gila. Dia yang best, dia boleh serang sambil berjalan. Jadi orang nak kerja dia tak kisah. Tapi so, retail lagi sedap kata orang kerja dia kan. Okay tu lah. Report. Kalau ada kena muzik kan. Berak kau. Kena muzik. Dia balik jap. Okay, kalau buat dia tu bagi kena nyanyi dududak dududak. Okey. Ah, beban. Main dalam basic dorang apa sih? Sakit. This is at 2 1 2 2 2 2 2 macam tu kan? Angkuang aja mati. Elok juga pakcik main Lilia ni kalau betul-betul. We can be good friends indeed. Alti dia untuk apa cok? Alti dia sedang ada patah balik masa. Tapi dia reset pakcik punya skill dua tu. Oh, dia reset je lah. Dapat nyawa nyawa dapat. Oh, maknanya reset semualah. Dia sebenarnya tu kan reset dia patah balik masa. Kira-kira kalau contohlah nyawa pakcik macam ni tengah banyak kan. Untuk pakcik kena attack sekali, nyawa terus sikit. Pakcik terganti, dia patah balik masa, pernah boleh nyawa. Oh, itu maksudnya. Tapi kalau asalnya nyawa pakcik memang ada sikit, pakcik terganti, dia macam lebih kurang. Oh, begitu. Lagi elok nyawa banyak lah. Dia tak boleh ada satu yang banyak. Ya Allah. Dia tak main. Member dah kecing-kencing lah tu. Kita pergi kat Wan-Wan tu, jom. Kita bantai Wan-Wan satu kali. Gila lah, betul lah Mia punya setup. Dia ulti, maksudnya dia Mia penuh lah, Mia. Sebab Aziz ada hikmahnya pakcik milih Lilia, miau. Tapi sebab asalnya waktu tu nyawa pakcik penuh. Tapi anda kata lah waktu tu jauh sikit lah. Okey. Faham. Lepas ni pakcik Lilia lah cok. Tu pakcik dah terkali tu, tu pakcik spam lagi sikit tu. Mak lompat lah, ni bosan lah. Dia tengah tak ada aktif tu, dia baru bunyi tadi. Mantap lah, time dia kacau dia kacau. Baiklah, nak ni yang jom ambil saber jom. Bawa-bawa, nak MVP, aduh. Pakai terpes, boleh lah ni. Baiklah main Lilia ni. You will join me in the adventure. Terbaik, serius. Jom ya, jom sini. Kena muzik. Muzik. Nak lari. Nak lari. Mia, pakcik dah keluar. Mia lagi nak dia kau. Saya dia nak sampai SK. Astaga. Apa itu kan? Dah nuk. Wah. Tak bahayalah, cok. Mana dia boleh dari jauh-jauh, cok? Kan?
Nak muzik. Balik dulu lah. Kita tahu. Mimik ni dia ada dua. Satu boost. Lagi satu pok. Macam mana tu pok lah. Okay. Yeay, kita menang lah. Apa nak pakai Lilia awal untuk pemain ML ya? Yeay, cuy. Kamu nak tak kak? Wih, pakcik tak tercidur cok langsung. Wih, what cute. Macam mana kamu boleh MVP cok, what cute. Abli aura ni skin trial. Wah, setelah kamu tadi tercidur, kamu telah membuktikan bahawa kamu luar biasa. Kita nak tengok jap freeze ni jap. Oh, terbaiklah. Alright, tanya-tanya diucapkan kepada semua. Freeze main apa tadi Masti? Hah? Freeze main apa tadi? Freeze 1-1. One, one.